Eh, saya tak sabarlah nak pergi rombongan ke kemerahan nanti. Yelah, saya pun tak sabar. Tak boleh bayangkan macam mana kat sana. Mesti seronok kita kan? Bulan depan kita akan mengadakan rombongan ke Cameron Highland. Jadi anak-anak pelajar semua boleh serahkan duit rombongan tersebut kepada Ustazah Nazirah ya. Yeay! Eh, kita dah lambatlah. Jom. Jom. Wow. Alia, awak dah bayar ke duit rombongan ke Kamera Highland? Dah, saya dah bayar semalam kat Ustazah. Awak dah bayar ke Tasha? Kenapa Tasha? Masalahnya duit saya hilang. Ha? Hilang? Kat mana? Bila? Masalahnya saya tak tahu hilang kat mana. Bila? Kalau dah tahu, senang saya cari. Tak apa Tasha, jangan susah hati. Jom kita pergi cari dahulu. Usahakan tangga kejayaan. Jom. Gila kita pijak ni. Cameron Highland, kau tunggu aku datang. Okey. Doa Ustaz. Masya Allah. Yasir. Korang kenapa ni? Buat apa ni? Ni ha, Tasha kehilangan duit. Kata orang tengah cari duit dia lah ni. Asyik, awak dah nampak duit saya tak? Macam tak jumpalah. Berapa ringgit Tasha? RM60. Duit tu saya nak bayar rombongan. Tak apalah. Saya dan Alia cuba cari lagi. Terima kasih Asyik. Jom kita cari kat sana Tasha. Jom. Assalamualaikum, saya Nazira. Assalamualaikum Ustazah. Maaf berganggu. Waalaikumsalam. Ada apa Alia dengan Tasha datang jumpa Ustazah ni? Semalam saya janji nak bayar duit rombongan tu hari ni. Tapi duit tu hilang. Innalillahi wa innalillahi raji'un. Kesiannya kat awak Tasha. Awak dah cari ke? Kami dah mencari mata tempat kat Alia. Tapi tak jumpa. Tapi masa kita orang tengah cari, kita orang terserempak dengan Yasir. Saya curigalah dengan dia. Tak baik macam tu Alia. Kita tak boleh cakap macam tu. Kita kena husnuzan. Hah? Husnuzan? Astagfirullah. Saya tahu husnuzan ialah baik sangka. Betul tak Ustazah? Tak apalah. Kami cuba cari sekali lagi. Terima kasih Ustazah. Jom Alia. Jom. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Yasir, ada apa? Saya nak bayar duit pergi rombongan. Ha? Rombongan? Bukan semalam awak cakap awak tak jadi pergi ke? Jadi Ustazah, hari ni jadi. Jadi pula. Mana awak dapat duit? Semalam awak bagi tahu saya awak tak ada duit. Ya, mana duitnya Yasir? Ustazah. Alia, dekat tangan Yasir tu macam sapu duit yang saya hilang tadi. Awak pasti ke? Macam sapu duit saya. Jom kita pergi bagi tahu Ustazah dululah. Jom. Ustazah, sapu duit tu macam saya punya. Betul ni duit awak. Yasir. Awak buat apa ni Yasir?
Masa jumpa tadi, kita dah tanya. Awak buat tak tahu je. Entah awak ni Yasir. Kawan sendiri kot sampai hati. Awak kan ketua pelajar. Sepatutnya awak tunjuk sikap yang baik. Ha, awak dah menipu satu perkara. Kemudian awak ambil pula duit orang. Kan ada pepatah, siakap sinohong, gelama ikan duri. Bercakap bohong, lama-lama mencuri. Kena ubah perangai. Ustazah tak nak lagi anak-anak Ustazah ada perangai macam ni. Kita kan nak jadi anak yang baik, lagi cerdik. Pegang kuat. Alia, awak dah bayar ke duit ke duit rombong? Wow,